Terima kasih, Yang Dipertua. Soalan saya nombor 3. Dipersilakan Menteri Pembangunan Luar Bandar. Mas Gading, Tuan Yang Dipertua, untuk makluman yang berhormat, sepanjang tempoh tahun 2011 hingga 2015, sebanyak 5.13 bilion telah diperuntukkan bagi pelaksanaan 347 projek bekalan air luar bandar di seluruh Malaysia. Sebanyak 309,392 buah rumah telah mendapat bekalan air terawat sepanjang tempoh tersebut. Daripada jumlah itu, sebanyak 1.99 bilion telah diperuntukkan bagi pelaksanaan 78 projek bekalan air luar bandar di negeri Sarawak yang telah memberi manfaat kepada 81,142 buah rumah. Manakala bagi tempoh RMK 11, sebanyak 987.92 juta telah diperuntukkan bagi pelaksanaan 77 projek bekalan air luar bandar di seluruh Malaysia. Bermula Januari 2016 sehingga Jun 2018, sebanyak 8,929 buah rumah telah menerima manfaat daripada projek-projek ini. Sebanyak 412.04 juta pula telah diperuntukkan bagi pelaksanaan 38 projek bekalan air luar bandar di negeri Sarawak yang telah memberi manfaat kepada 1,818 buah rumah dalam tempoh RMK ke-11 ini. Bila ada soalan tambahan? Setiu. Mas Gading, sila. Okey. Okey, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Apa yang berlaku di Sarawak, terutamanya di kawasan Mas Gading ni, kalau nak cakap pasal pipe laying tu sudah, meter pipe yang sambung ke rumah pun sudah, tangki air yang besar tu pun sudah, tapi sampai sekarang masih juga tak ada air. Banyak projek-projek bekalan air tu memang nampaklah atas kertas memang ada, tapi apa yang berlaku di kawasan luar bandar di Sarawak, pipe air tu tak ada, air tak ada. Angin pun dah habis dah keluar dari pipe tu. Jadi dia samalah macam kes kes empangan hidro di Sarawak. Sana sini ada empangan hidro, tapi kampung yang di sebelah empangan tu tak ada elektrik. Jadi benda yang sama berlaku. Jadi boleh ke tidak sementara menunggu projek bekalan air ini untuk ditambah baik, boleh ke tidak peruntukan khas itu disalurkan kepada kawasan-kawasan yang di mana kita boleh lakukan tambah baik untuk projek graviti sementara menunggu bekalan air terawat ni. Sebab banyak kawasan-kawasan di Sarawak, di kampung-kampung, terletak di kawasan gunung-gunung yang boleh menerima bekalan air daripada gunung-gunung melalui projek air graviti. Tapi perlukan penambah baiklah untuk projek-projek ini. Terima kasih di atas soalan tambahan tadi Yang Mohamad Mas Gading. Kita sedia maklum memang ada beberapa perkara yang kes-kes yang sebegini terjadi. Sebenarnya daripada pihak kementerian ya, kita telah pun membuatkan paip agihan dan sebagainya, tapi kalau tak ada air itu kita akan bincang semula dengan kerajaan negeri. Satu. Yang kedua ya, dia bila semakin banyak rumah yang dibuat ya, dan kita terpaksa tap daripada loji yang saya ada, kadang-kadang melibatkan tekanan air yang rendah dan tidak cukup untuk disalurkan kepada rumah-rumah yang baru itu. Dan saya menerima pandangan yang telah diberikan oleh Yang Berhormat tadi. Kita perlu ada juga cadangan-cadangan alternatif, kerana bagi kami walaupun ini adalah warisan daripada kerajaan yang lepas, kepentingan rakyat itu tetap akan diutamakan. InsyaAllah ya, kita akan berbincang dan kita juga akan melihat kes ini secara lebih terperinci, supaya yang pentingnya rakyat walaupun di mana saja mereka berada, isu air ini akan dapat diatasi. Terima kasih.